Kajian dah buktikan bahawa orang yang tulis perancangan harian ni, diorang lagi cenderung untuk capai matlamat diorang berbanding yang hanya simpan perancangan dalam kepala. Bila kita tulis apa benda yang kita nak buat hari tu, apa goal yang kita nak capai hari tu, hidup kita akan lagi terurus. Anxiety kita akan berkurang sebab kita tak rasa terbeban untuk fikir terlalu banyak perkara yang kita kena buat dalam suatu masa. Jadi kalau korang belum ada lagi planner korang boleh tengok video ni sebab saya akan share step by step cara nak buat planner sendiri dengan sangat mudah. So first, kita pergi dulu dekat Canva and then kita klik create. Dekat box ni korang boleh type planner. Ada beberapa size yang kita boleh pilih. Korang boleh pilih planner portrait 21 darab 29.7 ni. Yang ni size A4 lah. Klik and then dekat bahagian search A4 templates ni korang boleh type lah daily planner. Okay, akan keluar pelbagai jenis daily planner yang korang boleh pilih. Kalau korang ada tema tertentu yang korang suka, korang boleh type je lah. Contohnya kalau korang nak tema pastel, boleh type pastel. Okay, dia akan keluar yang jenis planner pastel punya tema. Kalau korang nak estetik, boleh type lah estetik. Okay, dia akan keluar pula planner jenis estetik dan seterusnya macam tu lah. Okay, andai kata korang ada profession tersendiri and korang nak cari daily planner untuk korang punya profession tu, contohnya korang cikgu kan, korang boleh type daily planner teacher. Nanti dia akan keluar daily planner yang sesuai untuk teacher. Okay, ada teachers daily planner ni kan. And kalau korang perasan, kalau korang scroll dekat bawah lagi, korang akan jumpa juga daily planner dalam bentuk bundle. Macam contoh yang ni kan, ada of 39 ni, maknanya untuk planner ni dia ada 39 page lah. Kalau korang nak guna, korang boleh klik je and then dia akan tunjuk semua 39 page tu. Korang boleh pilih je nak guna page yang mana satu. Let's say saya nak guna teacher planner ni, saya boleh pilih page yang saya nak. Contoh page depan ni saya nak. And then untuk masukkan page yang seterusnya, korang boleh klik add page, masukkan page yang seterusnya, klik lagi add page. And then let's say yang kalender ni saya nak yang 2025 ni je, saya tak nak 2026 ni. So saya ambil 2025, klik add page. Yang 2026 ni saya skip and saya continue lah, pilih page-page yang lain. Let's say saya nak page lesson plan. Okay, klik lagi add page. Yang boleh pilih lagi page-page yang lain yang korang rasa sesuai untuk korang. Okay, andai kata korang student, korang nak cari planner untuk student, korang boleh tekan back and then type je daily planner student. Okay, yang ni pun sama. Ada yang satu page, ada yang bundle punya. Okay, yang ni contoh yang bundle of 26 ni, maknanya ada 26 page lah. Cara nak guna dia sama je macam yang saya tunjuk untuk cikgu tadi. Kalau korang nak guna semua page ni, korang boleh klik je apply all 26 page. Nanti semua page ni akan masuk lah dalam korang punya design tu. Okay, now let's say saya just nak daily planner yang biasa je, yang satu page je. So saya nak customize daily planner tu. Okay, katakan saya nak yang pastel punya. Jadi kat sini saya type daily planner pastel. Okay, ada pilihan yang korang boleh pilih ni. So saya pilih yang first ni. Okay, jadi kalau korang dah suka dah dengan planner ni, korang boleh print je lah terus. Tapi andai kata korang ada something yang korang nak adjust, info yang korang nak edit, korang boleh double click je and then adjust. Contoh teks ni kan, saya nak tukar dalam bahasa Melayu. Okay, boleh edit je lah. Dan kita besarkan sikit, kecilkan sikit. And then kalau korang nak adjust dia punya alignment ni, boleh klik dekat sini. Okay, dia akan jadi kat tengah lah. Okay, kalau korang nak translate satu page ni semua dalam bahasa Melayu, korang tak nak type sesuatu, korang boleh right click and then klik translate text. Lepas tu translate to Malay. And then klik translate page. Lepas tu klik translate. Jadi dia akan tukar semua ni dalam bahasa Melayu lah. Mungkin ada sikit-sikit yang korang kena edit, sikit-sikit ralat tu. So korang boleh
manual edit je lah. Kalau ada elemen-elemen tertentu yang korang nak delete, korang boleh klik je and then delete, klik and then delete. Okay, and kalau korang ada elemen-elemen tertentu yang korang nak tambah, korang boleh pergi je dekat bahagian elemen ni and then type elemen apa yang korang nak tambah tu. Contoh korang nak tambah butterfly kan, klik enter and then dekat bahagian grafik ni klik see all. Lepas tu boleh pilih lah elemen yang korang nak. Contoh saya ambil yang ni kan, boleh gerakkan dan letakkan dekat mana-mana posisi yang korang nak. So now untuk planner korang ni, saya cadangkan juga untuk korang tambah apa yang korang dah berjaya capai hari ni. Contoh kan dekat bahagian nota ni saya gantikan dengan apa yang saya dah berjaya capai hari ini. Kita besarkan sikit. And then dekat bahagian ni korang boleh tulis lah, untuk hari ni apa yang korang dah berjaya capai. Tulis je, sekecil-kecil benda pun korang tulis. Kenapa saya suggest untuk korang tulis apa kejayaan yang korang dah capai pada hari ni? Sebab bila kita tulis kejayaan kita ni, kita akan latih otak kita untuk fokus kepada kemajuan yang kita dah buat. Sebab kadang-kadang kita terlalu fikir apa yang kita belum buat sampai kita lupa nak hargai apa pencapaian yang kita dah dapat. Benda ni akan bina keyakinan diri kita sebab kita nampak kemajuan kita, nampak kita ni seorang yang hebat. Dia akan jadi suntikan semangat lah untuk kita untuk terus berjaya di kemudian hari. So lepas korang dah puas hati dengan korang punya planner ni, korang boleh download lah. Klik share and then klik download. And dekat bahagian file type ni korang boleh PDF print. PDF print ni dia akan beri kualiti yang lagi tinggi berbanding PDF standard. Jadi PDF print ni memang sesuai lah kalau kita nak print apa-apa dokumen kan. Jadi memandangkan daily planner ni kita nak print, so kita pilih PDF print lah. And then untuk color profile ni korang boleh pilih CMYK. Profile color ni pun sesuai juga untuk kita nak print apa-apa. And CMYK ni dia adalah Pro feature. Jadi kalau korang nak dapatkan Canva Pro, boleh klik link Canva Pro yang saya share dalam description box and then klik download. So ni adalah hasil daily planner kita. Korang boleh terus print lah berapa page pun yang korang nak. Jadi siapa yang belum ada lagi daily planner tu, boleh buat terus lah sekarang. Dengan adanya planner ni, hidup kita akan jadi lagi terus dan organize. Kita akan share banyak lagi berkaitan Canva dan info teknologi digital lepas ni. Jadi jangan lupa subscribe kalau tak nak ketinggalan.